Hai, hari ini kita akan belajar penanaman SRI. Perbedaan di antara SRI dengan penanaman biasa adalah kita gunakan semaian yang sangat muda dari umur 7 hari ke 12 hari saja. Manakala yang biasa adalah 1 bulan semaian itu. So, untuk hari ini kita akan belajar cara-cara penyediaan biji benih untuk penanaman SRI. Bahan-bahan yang diperlukan adalah seperti benih padi, garam, telur, ini penapis lah. So, cara dia, kita ambil air. Oke, kalau kita masukkan telur, dia akan tenggelam. Jadi kita masukkan garam. Kita hancurkan garam. Itu kita kasih masuk lagi nih telur. Kalau dia sudah terapung, kita boleh mulakan untuk teruskan untuk proses lah. Oke. So, kita akan masukkan itu biji benih yang belum dipilih. Semua yang timbul itu kita buka. Sebab dia adalah padi yang tidak penuh. So, dia punya penutupan kurang baiklah. Pastikan semua yang terapung itu terbuka. Lepas itu baru kita tapis. Dan lepas itu kita akan cuci dia dengan air bersih. Pastikan semua garam hilang ya. Kalau tidak nanti dia tidak akan tumbuh. Cuci 1-2 kali itu. So, ini kita akan gunakan untuk semai nanti. Oke, selepas ini kita akan mengambil tanah di bawah bambu untuk kita gunakan untuk menyemai kita punya biji benih. Kita ambil yang ini di sini karena tanah dia sangat gembur, dia banyak microbes, so dia sangat baik untuk padi lah, untuk semaian. Oke. So, selepas kita mengambil tanah di bawah bambu, kita akan keluarkan semua akar-akar. So, kita akan ayak. Ya. So, ini adalah tanah dia. Lepas itu kita akan masukkan di dalam. Kita ratakan. Dan tabur padinya. Kalau kita mau dia lebih cepat, kita boleh rendam selepas pemilihan, kita boleh rendam dia 1 malam baru ditabur. Dan kita tutup dia. Lepas itu kita siram.
sampai dia menitis lah. So kita perlu siram dia mungkin dalam 2 hari ataupun setiap hari kalau keadaan panas. Oke, nanti selepas 7 hari kita akan jumpa nanti untuk sesi penanaman dia. Jadi dalam SRI perbezaan penyediaan sawah padi adalah di mana pembajakan dan apa itu sama, tapi dalam perbezaan dia adalah dari segi kita akan menggaris sawah padi kita dan juga membuat parit di sekeliling sawah padi kita. Oke, jadi dalam masa sekarang ini, sementara kita menunggu semayan kita tumbuh, kita akan menyediakan kawasan lah sawah padi kita. Semasa penyediaan sawah padi, satu plot kita akan gunakan. Jadi pertama kita bersihkan kawasan sawah padi, kedua kita akan gembur menggunakan mesin radu, dan seterusnya buat parit di sekeliling sawah padi. Tujuan parit adalah untuk pengawalan pengairan lah. Jadi dan juga untuk seperti siput lah perusak kepada anak padi nanti. Proses merata adalah sangat penting supaya kita akan membuat sawah itu sekata dalam masa mengisi air. Selepas semalaman kita akan buang air pada sawah tersebut dan garisan penanaman akan dibuat. Menggaris adalah di mana kita akan menandak sawah itu dan ya memudahkan kita membuat jarak di antara tanaman padi itulah. Jadi untuk SRI kita gunakan jarak sekaki kali 1 kaki. Oke, selepas kita menggaris semua penyediaan sawah itu, sekarang kita akan pergi ke proses penanaman lah di sawah padi. Jadi kita ambil anak benih itu dengan teliti, jangan akar dia terputus. Dan penanaman itu mesti dilakukan dalam masa 15 menit. Jadi ambil semayan dan terus kita ikut pada bahagian T, sambungan di antara garisan itu secara T, dan bukan memasukkan anak benih itu ke dalam tanah, so diletak di atas sahaja. Oke, selepas menanam kita akan isi sawah padi dengan air. Jadi lendakan pertama akan dibuat pada hari ke-10, ke-20 sampai ke hari ke-50. Tujuan melandak adalah untuk satu adalah mengawal pertumbuhan rupai dalam sawah dan juga untuk memberi pengudaraan kepada akar padi tersebut supaya dia akan tumbuh dengan baik. Pembajaan akan dibuat setiap kali lendakan dan selepas melandaklah. Bagi saya SRI lebih mudah kita ikut daripada yang biasa lah, sebab SRI ini dia tanam benih baru muda, guna air sederhana saja, tidak banyak. Dia ada garisan dan bila masa melandak kita menggaris dengan cara yang teratur lah, berbanding dengan yang tanam biasa. Dia macam tanam segala yang macam rambang-rambang begitu. Jadi bila melandak, masa melandak dia tidak berapa bagus dan tidak mudah untuk membuat satu